Saya berasal dari Shah Alam. Keluarga kami menetap di Shah Alam since daripada 2000. Lepas tu ayah saya seorang jurutera, ibu saya seorang IT manager di salah satu syarikat corporate di Malaysia. Saya anak pertama daripada 4 orang adik-beradik dan semua lelaki. Nama saya Wan Azfan Uman bin Wan Azhar. Kepakaran saya adalah membantu orang yang ada tanda-tanda untuk menghidap kencing manis ataupun yang dah menghidap kencing manis ataupun yang dah sampai tahap kronik pun mengelakkan keluarga mereka daripada kehilangan punca pendapatan secara tiba-tiba ataupun anak mereka terombang-ambing apabila berlaku sesuatu kepada mereka sendiri. Saya mula bisnes sejak daripada umur 16 tahun. Memang saya berminat nak dapatkan duit secara sendiri lah, sebab dia memang macam dapat rasa seronok bila kita dapat buat duit sendiri dan kemudian kita boleh bantu ayah mak ayah kita dengan kita tak perlu minta duit pun daripada diorang. Sebelum ni mostly saya buat trading, basically jual beli barang lah, dan mostly saya akan buat marketing. Contoh barang, salah satu yang saya pernah jual ialah satu barang rare, which is tie clip MAS. And then kemudian saya ada pengalaman export barang daripada UK. Lagi saya ada pernah jual a few more stuff, I can't remember. Oh, saya pernah buka booth jual air juga. It gives a really good return actually. Semasa belajar. Yes, saya dan sekarang pun saya still belajar. Sekarang saya di tahun pengajian kedua di United Kingdom. Loughborough University, United Kingdom. Saya belajar dalam jurusan kejuruteraan kimia di Loughborough University, United Kingdom, BNCH. Okey, kenapa perniagaan? Cerita dia macam ni. Okey, apa-apa yang you buat pun, at the end of the day, you kena... Okey, contoh lah, you are a doctor ataupun you are engineer. Ataupun you are a very good inventor. You menghasilkan sesuatu yang hebat. Tapi kalau you tak marketkan benda tu, orang lain takkan tahu benda tu. Faham tak guys tu? Okey, contoh. Apple. Kita tengok Apple lah. Apple, Steve, ID teknologi dia mostly datang daripada Steve Wozniak. Betul tak? Tapi Steve Wozniak pun, dia tak jual pun benda tu. Padahal benda tu yang mengubah dunia sekarang. Tengok, hari ni, betapa ramai orang menggunakan Apple. Dan Apple bukan setakat Apple saja. Dia yang, Apple ialah pioneer for smartphone. Okay, tapi kalau tanpa Steve Jobs datang untuk marketkan benda tu atau untuk bisneskan benda tu, benda tu takkan menjadi. Ataupun benda tu takkan, orang takkan tahu pasal benda tu. Jadi, bisnes ni sebenarnya salah satu cara untuk kita menyampaikan benda, sesuatu benda. Kita nampak macam bisnes, tapi sebenarnya kalau dalam organisasi sekalipun, sebagai contoh you sebagai NGO, kalau you tak marketkan benda, you punya mission tu ataupun visi you, orang lain takkan tahu benda tu. Macam kita ambil satu contoh paling mudah, waktu banjir kat Kelantan. Walaupun you sebagai satu organisasi yang you kata you nak bantu banjir kat Kelantan je, tapi kalau you tak marketkan benda tu ataupun you tak bisneskan benda tu, orang lain takkan dapat sumbangan, orang lain takkan tahu kat mana nak menyumbang, dan orang lain pun mungkin tak terfikir nak menyumbang benda tu. So sebenarnya business is about idea, yang mana you jual idea you. Itu yang paling penting. Cabaran semasa saya buat business, of course the first thing is nak belajar cara marketing yang betul. Maksudnya buat benda yang betul yang boleh mendatangkan duit. Mendatangkan duit maknanya mendatangkan, bagi orang nampak. Dan bagi orang nampak, dan at the same time nak bagi orang nampak dengan secara eksklusif juga. Betul tak? Itu yang pertama. Yang kedua, bila kita dah buat orang nampak, lepas tu kita kena ada build team pula. And then ada lagi satu yang menarik bisnes, sebab bisnes ni you kena buat, you hampir kena faham semua benda. Sebab tu menarik, sebab apa, kalau kita tengok zaman Nabi dulu pun, Nabi mungkin ni salah satu sebab kenapa Nabi start dengan buat bisnes. Sebab you dengarlah bisnes, you tak boleh pilih customer, you kena layan semua orang, betul tak? Dan benda tu yang membuatkan Nabi salah seorang leader yang paling hebat, di mana kalau tengok results Nabi 1400 tahun sampai sekarang pun orang still terpegang dengan dia punya bisnes ni. Ataupun orang, which is bisnes Nabi ialah bukan bisnes yang waktu awal dulu, tapi maksudnya dakwah Nabi sampai sekarang masih terlihat. Mungkin orang kata tu sebab berkat, tapi semua tu sebab mesti ada asbab dia juga kan. Dan mungkin salah satu asbab dia ialah sebab Nabi pernah buat bisnes, dan dalam bisnes Nabi belajar skill-skill macam nak handle, nak tawan hati pelanggan. Dalam konteks dakwah, hati pelanggan tu ialah manusia-manusia yang lain.
Kenapa memilih SKV? Sebab bisnes ialah satu ekosistem. Okay, I have been to a few businesses before this, which is I do the marketing part of it. And I realise bila sampai satu tahap mana diorang tak dapat handle the, what call this, the demand. Jadi kat situ dia akan ada masalah. Dia faham tak? Maksudnya kat sini, bisnes ni, you kalau you seorang power pun, bukan nak kata I power, tapi kalau you seorang laju tiba-tiba, orang lain tak sama laju dengan you, you punya team tak sama laju dengan you, you akan ada problem kat situ. Jadi, SKV dia merupakan satu platform yang sangat bagus, mana dia punya founder, dia punya team sangat-sangat bagus dan dia orang nak maju sekaligus sama-sama. Jadi bila you dalam satu team yang nak bergerak laju, it's much easy, lagi senang you nak bergerak. Tapi kalau you dalam satu team, you seorang yang nak gerak laju, ia akan membuatkan progress tu lambat sangat. Siapa yang yang paling menyokong saya dalam bisnes SKV ialah Puan Nini, Tuan Azam, Puan Diana, and then Puan Kartika sendiri, Dr. Syed pun sendiri, memang provide a very good platform. Itu to be specific, tapi sebenarnya semua orang dalam SKV sangat-sangat membantu sebab mereka dah sediakan satu platform yang sangat bagus. Mereka dah establish the market, mereka dah validate the market, diorang pun provide a very good content yang mana datang pada doktor sendiri. Okay, SKV bagi impak dalam kehidupan saya, mana saya nampak sebab doktor sendiri yang buat produk ni kan, jadi bila doktor sendiri yang buat produk ni, benda tu memang betul-betul boleh dipercayai ataupun trusted. Sebab apa? Saya nampak macam produk kesihatan banyak dilacurkan kat luar sana, mana bukan doktor yang, bukan nak kata, bukan tas ni je benda tu salah, tapi bila ada doktor yang buat, memang buat research dalam bahagian ni, jadi kita boleh yakin dengan benda ni, benda ni betul-betul bagus. SKV membantu saya, dia bagi support daripada segi, dia bagi support secara eksklusif dan percuma daripada segi marketing, closing and building team. So dia memang SKV menyediakan satu platform yang sangat-sangat lengkap untuk kita grow dengan dia. Okay, macam mana saya bagi masa belajar dan perniagaan? Sekarang saya dalam cuti, jadi saya boleh fokus perniagaan saya sepenuhnya, to be honest. Okay, setelah balik, jadi saya akan gunakan sistem digitalization ataupun automation of the business, mana saya akan make sure business saya dah boleh automate bila saya kena masuk belajar, because saya akan fokus kat belajar pula waktu tu. Impian peribadi saya yang pertama ialah saya nak make sure parents saya tak perlu susah-susah lagi, mana diorang tak perlu nak bayar tuition fee saya ataupun bayar my living fees, maknanya saya boleh hidup berdikari. So bila saya dah boleh bantu diri saya sendiri, lepas tu saya akan bantu balik parents saya. Itu yang paling dekat, dan saya ada beberapa misi lagi mana saya nak beri manfaat kepada seluruh dunia. Salah satunya, salah satu projek yang saya dah buat ialah Smart Tube, yang mana kita orang memang bagi free education for everyone, top tier education. One part digitalization as well, bila mana kita orang bagi benda ni secara percuma dan universiti-universiti daripada luar negara yang top universities. Jadi benda-benda ni kita orang bagi secara percuma untuk orang Malaysia sendiri eksklusif. Dan tapi saya sedar salah satu kekurangan kat situ ialah kita orang tak cukup fund. Jadi plan saya dalam business SKV ni, saya I want to build my own funds ataupun dapatkan my own capitals. Jadi dengan capital-capital tu saya boleh menyumbang lagi banyak dekat benda lain. Impian peribadi yang telah dicapai ialah, alhamdulillah, in terms of academic, alhamdulillah saya telah mencapai banyak kejayaan. Dan tu in terms of academic, in terms of life, atau in terms of work, in terms of money, alhamdulillah I'm making quite good of money, a very good amount of money, even when I'm not graduating yet. You can tengok keadaan ni macam mana. Ada orang kalau keadaan dia membuatkan dia pun sendiri pun tak boleh study bila dia pun tak ada duit nak study, ataupun keadaan macam maybe keadaan parents yang tak mengizinkan. So mungkin bagi dia waktu keadaan tu, yang saya fikirlah lagi penting bagi dia ialah perniagaan, ataupun bukan perniagaan, ataupun mendapatkan cash in. Okay, tapi kalau sebenarnya perniagaan dan pendidikan ni sebenarnya tak patut dipisahkan, sebab bila you kerja ataupun you berniaga, sebenarnya you tengah belajar juga waktu tu, dan tu belajar on the real life. So that definition of pendidikan tu patut dibetulkan balik sebenarnya. Tapi kalau you tanya pendidikan formal, and then pendidikan formal ni, it really depends apa yang you nak buat dalam hidup sebenarnya. Kalau you
nak jadi professor ataupun nak jadi a professional, maybe you need a formal education. Tapi kalau you nak jadi orang yang berniaga, dan depends juga, tapi kalau you nak jadi peniaga yang bukan dalam bahagian professional, so you might not need your degree. But it's not a discourage of for you guys if you want to further your studies. So it really depends. Okay, perbezaan ekonomi dekat negara-negara maju. Okay, kita ambil general negara-negara maju dengan ekonomi kat Malaysia. Dekat negara-negara maju, polisi diorang dah terbentuk. Their policy is a very well shaped. So, orang kat negara-negara maju, walaupun diorang bekerja sebagai seorang cleaner, yang mana kita nampak bukan nak kata hina, tapi nampak pembayaran dah agak rendah. Tapi walaupun you kerja apa-apa pun dekat negara-negara maju, dia akan bagi you minimum wage. Mana minimum wage ni sangat-sangat selari dengan kos hidup you. You kerja minimum wage pun, you boleh ada rumah. You kerja minimum wage pun, you boleh ada kereta. You kerja yang minimum wage ataupun gaji minimum pun, you boleh hidup dengan senang. Tapi berbeza pula kalau dengan saya, apa yang saya nampak kat Malaysia so far. Kalau kita bekerja yang, salah satu sebab kenapa parents kat Malaysia ni, dia memang kena pressure anak dia untuk belajar. Especially parents-parents yang nak tengok anak dia berjaya kan. Sebab apa? Kalau kat Malaysia, you kalau bekerja sebagai cleaner atau you bekerja sebagai seorang coach bola atau pemain bola, you punya masa depan tak terjamin. Betul tak? Itu perbezaan dia. Sebab tu kalau dekat luar negara, kalau dekat negara-negara maju, bukan setakat luar negara, okay? Luar negara, Indonesia pun luar negara, tapi saya tak rasa benda ni implement kat luar negara, kat Indonesia. Benda ni implement kat negara-negara maju, mana kalau you kerja sebagai seorang cleaner pun, you boleh hidup dengan senang. Ataupun you kerja ikut passion you. Contoh you nak jadi pemain bola, you boleh dapat minimum wage, at least. Tu paling minimum. Gaji minimum you boleh support hidup you dengan senang. So parents you tak perlu risau nak support you lagi. Itu perbezaan dia. Okay, nasihat saya, pertama cari mentor. Because mentor yang supportive. Macam dekat SKV. Dan saya boleh kata so far kat Malaysia, sebab saya buat banyak research juga before saya buat something. Dan saya boleh nampak yang paling terbaik so far yang saya nampak SKV. Sebab tu saya join SKV. Jadi, pertama mentor. Mentor yang sanggup membantu. Sebab ada juga business-business lain yang boleh buat bagus. Tapi kalau dia orang tak bagi support, you pun kadang-kadang tak tahu nak buat apa. Dan sebab tu jadi macam, oh, business baru jalan je. Tu pertama. The second one is always about efficiency. Efficiency ni macam mana? Contoh, kalau you jual satu barang dapat RM10 dengan you jual satu barang dapat RM100, mana lagi berbaloi untuk you? Jadi you kena kira pula dengan masa you. You kena buat, kalau you lagi banyak you good infos, good knowledge will help you to make a good decision. Okay, so you kena banyak membaca tu salah satu juga. Tapi banyak membaca sahaja pun tak betul. You kena baca benda yang tepat. Dan you belajar daripada mentor yang betul. Dan salah satu saya rasa yang kenapa salah satu sebab yang paling kuat saya join SKV ialah sebab diorang adalah Titan Dr. Azlan Osman. Dan bukan seorang tapi tiga orang dalam tu. Jadi bila diorang ada Titan Dr. Azlan Osman sendiri yang jaga diorang, dan diorang ikut apa yang Dr. Azlan Osman cakap, jadi saya ikut diorang before saya dapat join Titan Dr. Azlan Osman juga. Okay, apa yang saya nampak ialah SKV bawa satu produk yang sangat bagus. Dan kita boleh explore niche yang sama, market yang sama. Cuma kita boleh bantu diorang lagi banyak. Dan apa yang saya nampak ialah SKV ni boleh pergi, boleh go global. Saya sarankan kalau ada student-student kat luar sana tengah mencari macam something untuk dijual ataupun satu business platform yang bagus, dan saya sangat-sangat sarankan SKV. Sebab diorang menyediakan support yang sangat bagus dan produk yang berkualiti datang daripada doktor sendiri. SKV, care for you.